Enemies ahead! Enemies ahead! I got supplies. Let's double do it. I got supplies. Ada minuman deh, mana ada aku ada ni.
Dari BNC nak bang. Enemies ahead. Mobil depan. Enemies ahead. Mobil.
เล็งหรอกวุ่นตุกmuncul dia berdua tai yang belakang tu nyana ya hati-hati enemies ahead orang kamu sudah deh mak gila babi ramai dah di scope lah yang belakang tu belum rata dia mak
Punya nak ngapuran ni nak. Mak. Kata
Nên tục đi nè. Đi chuyển. Chào lòng mình đi. Hmm.